Halo. Halo. Cuman satu squad, tak dua squad, tiga squad. Mau berang ke mana nih? Nice. And gimana dalam rumah? Watch out. Gerak mobilnya, Jo. UMP. Safety juga ada di sini. Mobilnya banyak. Apa? PS2 kali 3 nih, Cok. Aman enggak? Jo, Jo. Jo. Gue rusak itu. Ini jemput nomor 1. Dia pernah gue ikut ke sini sih. Apa gue? Sini, Cok. Bisa pin. Knock. Knock tuh. Knock di depan lo. Nice. Anggal dulu, Ed. Gila jagonya gue. Baby, ini minta perak. Watch out. Abrak. Di bawah. Watch out. Maju itu. Bar, Devi. Tabrak. Oke, rata. Yang punya medkit berapa? Jauh. Watch out. Ayo. Watch out. Tabrak kah? Zona lagi. Watch out. Astaga banget buat. Aku enggak ada peluru hijau, Cuk. Mana. Apa kok sih dulu? Watch out. Tadi bullet. Watch out. Yeah. Watch out. Sama yang bawah. Ada dua tadi tuh gua harusnya. Dua lagi. Watch out. Ya. Oke, dua lagi. Di atas lagi nih. Ah, sini. Watch out. Tinggalin di situ. Oke. Sini. Watch out. Siap nih, backup. Udah siap nih. Ya. Logger nampil. Watch out. Logger ambil sana. Ya. Anjing bom kelepas dulu. Sabar, main utility dulu, Jo. Jangan offset kojek sih. Jangan offset lewat lockdown kau. Bantu Gibran sana, Gibran. Bantu Gibran. Iya, yeah, sabar. Mainin bom. Bom mainin. Jok. Awas, Gion, ada yang ngeras. Aku udah bom. Tinggal satu lagi, guys. Oh, nice. Mampus. Nice.